Tiada boleh. I cannot hear you lah. 大聲啲。大聲淡薄。聽到啦。时光是永回，往事只Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buat apa tu Molly? Tengah risaulah. Molly, bulan puasa ni berat badan naik lah. Molly naik 2 kg. Ya Allah, macam mana ni, Bib? Itulah sekarang tiap-tiap pagi Molly sejak dah start raya ni kan. Raya pertama tu pagi makanlah. Ikutkan juga selera ni, rendang makan, sambal goreng pengantin makan, semua dia nak makan. Ayam masak merah. Lepas tu dia terus dah seronok-seronok dia makan. Malam dia pergi jalan. Kononnya nak buang lah kalori tu kan. Tapi alhamdulillah lah. Jadi pasal nak jaga sangat kesihatan kita ni, malam pertama raya tu pergi jalan. Yang hari raya kedua malam tu pun boleh pergi jalan. Lepas tu Molly cakap, tak boleh. Malam jalan bahaya sorang-sorang. Sekarang Molly dah start tiap-tiap pagi pula Molly pergi jalan. Nak lari tak larat. Lutut longgar. Selain daripada senaman berjalan ni, ada senaman-senaman lain tak yang Molly lakukan? Tak ada. Kalau dulu ada. Kalau sebelum circuit breaker ni, kita feeling lah pergi gym. Angkat besi sikit-sikit ke apa. Lepas tu berenang. Molly suka berenang. Kadang-kadang pergi juga berenang. Tapi itulah. Sekarang semua dah tak boleh. Kita jalan je lah. Apakah manfaat-manfaatnya bersenam ni Molly? Dia boleh kasih kita sihat, tubuh kita macam lagi cergas. Lepas tu minda kita pun boleh cergas. Bila kita pergi jalan tu kan, kita dapat alam. Macam tak terkurung kat rumah. Kalau ke rumah tu kadang-kadang jadi keruan tau fikiran ni. Macam tertutup aja. Tapi bila kita jalan tu, mata kita nampak kehijauan pokok-pokok. Kita nampak macam keterangan lah. Jadi bila tenang hati, tenang minda, kita berpeluh keluarkan toksin-toksin tu. Tu penting tu. Kena berpeluh keluarkan toksin tu. Banyak toksin ni lagi kita bila makan rendang ni, semua ada lemak-lemak ni semua. Jadi bila kita berjalan berpeluh ni semua, toksin keluar, lemak terbakar, bakar lemak, terbakar pula. Itulah manfaatnya. Jadi insya-Allah boleh kurus balik doakanlah. Bib pun suka bersenam. Bib punya senaman buka icebox. Berat tu pintu tu. Macam abang Sado. Ni saya terfikirkan lah. Sebab saya pun ada nenek. Nenek saya memang dah tak kuat lagi. Dia dah masuk 80 tahun. Molly ada idea-idea untuk senaman untuk orang berumur tak? Orang kalau berumur ni, dia kalau bersenam, kita jangan buat yang susah-susah lah. Jangan kata orang tu buat macam masih muda kan. Jangan gerakkan dia tu, biarkan perlahan aja, lembut aja. Duduk je kat kerusi, gerak-gerak tangan, naikkan tangan ke atas, atas kepala, lepas tu bawa turun, lepas tu ke depan, ke belakangkan tangan tu. Tapi duduk. Jangan berdirilah, takut nanti lutut longgar.
Tak bagus. Kalau berjoget boleh joget. Joget tu jangan rancak sangat. Jangan jadi macam Pak Maon joget dia. Hayun. Jangan, Bib. Tak bagus. Dia ronggeng-ronggeng tak boleh lah. Tapi kalau dia waltz boleh. Waltz lah. Ni saya fikir-fikirkan tau Molly. Ni dah bulan puasa baik-baik. Makan pun jaga, tidur pun jaga. Tapi dah habis bulan puasa ni, saya rasa macam bila boring je, mata celik je, makan. Makan, cari ada keropok sana, biskut sini, kuih sana. Ini pun dah hari raya kan, orang hantar-hantar kuih kat rumah. Habis. 3 hari dah habis, Molly. Saya 5 botol 3 hari saya habis. Tu kalau saya boleh pecah-pecahkan ni, makan dengan nasi pun saya dah buat lah kalau saya rasakan. Aduh, gula jaga, Bib. Ada kota sepatutnya. Bayar niat. Bulan puasa tengok diam aja kan, simpan dalam. Sekarang dah boleh hantam semua. Ya Allah. Itulah saya fikirkan kan, Molly. Kan sekarang banyak feeling snack. Apa dalam bahasa Melayu snack ni apa? Snack ni makan apa, macam makan jajan jajan gitu lah. Jajan lah kan. Apakah makanan-makanan jajan yang Molly boleh advise lah kalau nak makan sihat ni? Sekarang Molly suka makan mangga. Molly tiap-tiap hari potong satu mangga. Pasal mangga sekarang ni macam murah pula. 10 $10 aja gitu. Jadi macam okeylah, tak apalah, belilah sekali 6 tak, $8 bukan $10. Molly beli yang murah-murah lah. Tiap-tiap hari Molly makan Molly potong yang mangga ni makan dengan oats. Molly tak minum dengan susu. Pasal Molly ada sakit perut sikit kalau minum susu. Jadi Molly minum dengan susu soya. Susu soya. Jadi campurkan dengan oats, letak mangga. Sedap, Bib. Tak payah pakai susu manis. Mangga dah cukup manis. Saya kalau makan suka manis-manis boleh. Kalau saya makan cereal pagi, saya punya cereal ada almond. Dan saya ambil almond gajus. Bukan gajus, apa namanya? Bukan gajus. Apa almond ni? Kacang. Entahlah, tak tahu kacang yang bujur tu. Kalau letak almond, saya letak madu. Madu. Khasiat dia apa Saya dengar banyak khasiat ni madu ni. Okey, yang saya tahu kan, Rasulullah SAW dia suka sangat dengan madu. Dia cakap kan, madu ni disebut sebagai rajanya makanan, rajanya minuman dan rajanya ubat-ubat. Jadi Al-Quran tu kata, ayat dia macam gini. Dari perut lebah itu keluar minuman madu yang bermacam-macam warnanya. Di dalamnya terdapat obat yang menyembuhkan bagi manusia. Quran surah 16 ayat 69. Madu ni apa kata orang penting Madu dengan kurma kan? Tu pasal time kita buka puasa kena makan kurma. Itulah. Madu dulu Molly, bila saya pernah terpotong tau jari saya, mak saya letak madu kat tangan saya. Nak buatlah lain kali. Molly selalu terpotong-potong tangan. Pasal potong bawang, potong tangan sekali. Madu kurma. Dulu saya tak makan kurma, Molly. Kenapa? Sebab dulu saya tengok kurma tu nampak dia macam lipas. Ya Allah. Jadi saya geli. Tapi bila saya dah cuba kurma ni, Allah, sedapnya, manis. Kan? Manis. Sebenarnya kita barang-barang manis ni, gula ni kita tak payahlah. Sebenarnya benda-benda manis ni macam buah-buahan, kurma, madu ni lebih baik daripada gula. Kan? Janganlah kalau macam Molly, bapak Molly ada kencing manis. Jadi Molly kena berjaga-jaga. Tu pasal Molly Molly tak kuat sangat lah manis. Molly lebih suka minum kopi pun Molly tak pakai gula. Molly pakai apa? Pakai cawan lah. Minum pakai mulut lah. Kota. Dia ada kota tau. Gula satu hari berapa banyak kita boleh makan. Tapi lupalah berapa sudu. 6 sudu ke? 2 tin. 2 tin tu minta potong kaki besok.
Ketagih tau makan gula ni Molly. Gula ni boleh jadi ketagihan. Molly dulu sebelum Molly dah lama lah tak amalkan pakai gula dalam air minuman Molly. Dulu Molly ada juga pakai. Jadi bila dah tak pakai tu kan, mula-mula rasa macam tak best lah. Macam minuman tu kan rasa macam dah minum air ke tak tadi? Padahal kopi dah 3. Kopi pun tak boleh minum banyak Lepas tu dia rasa macam tak syok gitulah Jadi tapi bila lama-lama sekarang dah tak pakai gula tu rasa macam okey je. Lagi satu kan babe, Molly lagi satu Molly amalkan kadang-kadang macam 1 minggu tu kan Molly tak makan daging selama 6 hari. Molly banyakkan makan buah-buahan dengan sayur-sayuran aja. Molly bila hari-hari yang Molly makan daging tu kan, Molly rasa macam cepat penat, mesti nak kena tidur petang. Tapi hari-hari yang Molly makan sayur aja atau buah-buahan aja, minda Molly apa kata orang tu lagi cergas. Lagi masa petang tak rasa macam penat. Walaupun Molly makan nasi tau. Makan nasi dengan sayur-sayur aja. Tapi rasa macam petang tu banyaklah tenaga. Macam boleh buat tu, boleh buat ni, boleh buat tu, buat ni. Tapi kalau makan daging aja kan, pukul 3 dia siap lah rasa macam Molly dah cakap-cakap gini, saya nak pergi bersenam lah sekarang juga. Sekarang juga Okey Molly, saya pergi dulu. Jaga diri. Waalaikumsalam. Assalamualaikum.